Apabila sebelum kakak langkahkan kaki masuk ke dapur, tiba-tiba kakak terperasan macam kakak nampak ada orang lalu dekat belakang tembok tu nak memasuki tandas di bahagian dapur. Bila kakak nampak saja kelibat macam tu, kakak terperanjat. Ini kiriman SMS yang saya terima datangnya daripada mana ni? Ini dia. Daripada Kak Na. Kak Na kata, bila kakak pusing nak masuk dapur ni, ternampak macam ada kelibat orang masuk tandas dalam di kawasan dapur rumah. Kakak batalkan niat, ya. Tapi masih lagi haus, masuk dalam bilik baring, radio dah dimatikan. Suami kakak dah nyenyak tidur lah sebab dia bertugas pagi. Kakak seorang yang dengar MJ12 menerusi FM radio yang ada kakak letak tepi katil. Dan masih lagi berdegil, masih lagi kehausan. Bila kali kedua kakak bangun, kakak beranikan diri, terus masuk dapur, buka lampu. Tengok, Alhamdulillah katanya tak ada sesiapa. Pergi dekat tepi peti ais. Kakak buka pintu peti ais. Peti ais kakak tepinya adalah tandas rumah. Ya, agak jaraknya tidak begitu jauh, kata Kak Na. Sedang minum air, Kesi. Kakak dengar ada orang batuk dalam tandas. Kakak tutup peti ais, tak cuci cawan, masuk bilik, tidur sampai ke pagi dan memang tak sabar nak beritahu pengalaman kakak, walaupun kalau diceritakan tak seram mana, tapi kalau kena pada diri kita macam kakak kena, memang cukup menakutkan. Kesi, dapur tak ada orang, tandas gelap tapi dengar orang batuk.